Penganalisis politik melihat tiada perubahan besar dalam barisan kepimpinan pusat PKR walaupun terdapat langkah menggantikan timbalan Presiden Rafizi Ramli dan Naib Presiden Nik Nazmini Ahmad sebagai Ketua Negeri. Mazlan Ali daripada Universiti Teknologi Malaysia berpendapat keputusan untuk menggantikan Rafizi dan Nik Nazmi adalah untuk membolehkan mereka menumpukan pada tugas mereka sebagai menteri dan menggantikan Sakar Asam kerana tuntutan Akar Umbi Sabah. Pada Ahad, beberapa ketua PKR Negeri Baharu dilantik dengan Rafizi dan Nik Nazmi melepaskan tugas mereka. Rafizi yang juga berkhidmat sebagai Menteri Ekonomi digantikan di wilayah Persekutuan oleh Azman Abidin setiausaha politik kepada Perdana Menteri dan Presiden PKR Anwar Ibrahim. Beliau digantikan di Johor oleh Ahli Parlimen Ledang Syed Ibrahim Syed Noh. Begitu juga Nik Nazmi, Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam yang menyaksikan peranannya di Kelantan dan Terengganu masing-masing diberikan kepada Suparandi Noor dan Ahmad Nazri Yusof. Ahmad Fauzi Abdul Hamid dari Universiti Sains Malaysia berkata ia menunjukkan kematangan parti dalam mengendalikan hal ehwal politik yang kompleks.